Okay, saya tunjuk sikit. Kereta Izora masuk seat wish. Okay, yang saya dah siapkan lah. Okay, ni semua dah siap. Okay, dah cun. Okay, ni contoh je lah. Okay, nanti siapa-siapa yang nak buat boleh jumpa saya. Okay, macam mana tu? Okay, macam tu. Yeah. So siapa berminat nak buat, boleh hello-hello lah.